Okey, semua selamat pagi, morning. Boleh dengar suara madam? Okey kan? Jelas kan? Okey, madam. Okey, jelas tak? Jelas. Jelas. Okey. Alright, thank you. So, kita nak continue seterusnya. Kejap, saya nak share screen. Itulah macam boleh boleh. Ha, macam tu kot. Dia macam boleh melentur sikit. Nampak tak skrin Aisyah? Nampak tak skrin kosong ni? Nampak. Nampak. Okey. Yang ni nampak kan? Now nampak slide? My slide? Can you see? Nampak. Can madam. Okey, alright. So kita continue dengan IMF, Intermolecular Forces. Hari tu untuk lecture, I dah bagi C1 dengan C2 kan? So sekarang ni kita nak pergi C3 dan juga C4 bagi IMF. Nanti I bagi pada you eh. Slide ni. So kita tengok dahulu, recap sikit. Macam mana kita nak determine kita punya IMF. So sebelum ni I dah bagi tahu dah dalam kita punya lecture I dah kata kita ada intermolecular forces ada dua jenis, iaitu kita ada hydrogen bond dan juga kita ada kita punya van der Waal forces. Van der Waal forces pula terbahagi kepada dua, iaitu London dispersion forces dan juga dipole-dipole force. Okay. So kalau kita nak determine molekul tersebut sama ada dia mempunyai hydrogen bond ataupun dipole-dipole force ataupun London forces, yang first sekali tengok dahulu apakah polariti molekul tersebut. Kalau molekul tersebut adalah polar molekul, kalau polar molekul maksudnya the dominant forces ni adalah dipole-dipole force. Pada masa yang sama, polar molekul juga mempunyai London dispersion forces. So kalau soalan tanya apakah IMF yang ada pada polar molekul, it mean polar molekul ada ada London dispersion forces dan juga dipole-dipole force. Yang dominannya adalah dipole-dipole, tapi dia ada dua-dua forces sebutlah. Macam mana pula dengan non-polar molekul? Kalau untuk non-polar molekul, non-polar molekul tak ada dipole-dipole force. Non-polar molekul hanya mempunyai London dispersion forces sahaja. Okay, so jangan salah antara polar dan juga non-polar molekul. And then kita nak tengok molekul apa yang mempunyai hydrogen bond. Kalau kita check kita punya molekul, if the molecule adanya fluorine atom, oxygen atom ataupun nitrogen atom, then there is possibility for the hydrogen bonding. So apa-apa saja you check you punya molekul, ada tak atom F, O ataupun N. So kalau ada atom-atom tersebut, so higher probability-nya adalah hydrogen bond. Jadi kita boleh ignore lah van der Waal forces. Clear setakat tu? Okay ke, dengar ke? Okay ke? Boleh ke? Okay madam. Boleh okay, madam. Okay, kalau ada apa-apa, okay, you tanya je lah sebab apa? Sebab I flu, I takut suara I tak dengar. Okay. So kat sini kita nak tengok, okay, bila melibatkan contohnya hydrogen bond ataupun IMF. Tapi dekat sini untuk IMF tu, hari tu I dah beritahu you secara brief. Okay, macam mana kita nak tahu van der Waal forces tu, kekuatan van der Waal forces tu, kita nak check faktor apa. Okay, kalau untuk van der Waal forces tu tiga faktor dia yang I dah beritahu pada you sebelum ni. Kena check molecular size, kena check polarity, kena check molecular shape. Okay, itu untuk van der Waal forces. So now untuk hydrogen bond. Okay, macam mana kita nak compare dua substances. Okay, macam mana kita nak tahu hydrogen bond itu wujud ataupun tak? First kali you check the molecule. Akan wujud hydrogen bond atau tidak? Ada tak atom FON tu? Ada ke tak? Kalau ada, okay, if yes. If yes, and then you check number of hydrogen bond. Okay, katakanlah A dengan B. A dengan B, dua-dua boleh buat hydrogen bond. Okay, bila A dengan B, kedua-dua boleh buat hydrogen bond. Jadi macam mana kita nak bezakan diorang? So macam mana nak bezakan diorang? Cuba check bilangan hydrogen bond. Okay, check number of hydrogen bond, maksudnya bilangan hydrogen bond. Berapa bilangan hydrogen bond yang A boleh buat? Berapa bilangan hydrogen bond yang B boleh buat?
Sebab apa? Sebab bilangan hara jempuan ini akan menentukan siapa yang akan ada higher boiling point. Lebih banyak bilangan hara jempuan yang boleh buat, it's mean lebih higher boiling point dan juga melting point. Alright? And then katakanlah kalau you check. And then you check, you dapat A boleh buat 5 hydrogen bond contoh. B pun boleh buat 5 hydrogen bond. It's mean number of hydrogen bond dia sama. So bila number of hydrogen bond dia sama, macam mana kita nak compare dia punya boiling point? Okay. So kalaulah you you mencapai tahap tersebut, it's mean if the number of hydrogen bond tu sama, apa yang you perlu buat adalah check dia punya molecular weight. Okay. If number hydrogen bond sama, faktor molecular weight akan memainkan peranan untuk membezakan siapa higher boiling point. Ini kategori kalau hydrogen bond dia sama bilangan. So kita akan play faktor molecular weight. So kalau higher molecular weight, higher lah dia punya surface area, stronger lah dia punya Van der Waals forces, higher lah dia punya boiling point. Sebab itu apa-apa sahaja bila melibatkan hydrogen bond, okay, you nak compare boiling point of two molecules, always check dahulu bilangan hydrogen bond ni sama banyak ke tak. Okay, kalau tak sama banyak, kita boleh compare kan in terms of number of hydrogen bond. Kalaulah hydrogen bond ni sama banyak, terpaksalah compare kan diorang in terms of molecular weight. And then kalaulah tiba-tiba molecular weight pun sama, hydrogen bond sama banyak, molecular weight sama berat, faktor apa kita nak bezakan diorang? Barulah you pergi kepada faktor polarity of the molecules. Okay, kalau number hydrogen bond sama, molecular weight sama, and then check the polarity. Selalunya polaritinya akan berbeza ataupun dia punya molecular shape. Okay. Kalaulah semua benda yang lain sama, kalau kita check tiba-tiba, oh yang ini hydrogen bond dia sama, molecular weight dia pun sama, tapi molekul A linear shape, molekul B branch shape. So yang mana yang linear tu akan lebih higher boiling point compare kepada yang branch. Okay. Yang mana yang polar, higher boiling point compare kepada yang non-polar. So these three factors play major roles kita nak determine kita punya boiling point. Okay. Apa-apa saja yang first sekali kalau you nak buat compare, tengok dulu ada hydrogen bond ke tak ada hydrogen bond. Okay. Katakanlah you check, tiba-tiba you check hydrogen bond tak ada. Kalau tak ada hydrogen bond, maksudnya kita akan bermain dengan faktor yang affecting Van der Waals forces. So ada tiga faktor tu. So you check lah dulu dia punya molecular mass. Okay. Kalau molecular mass dia berbeza, it's mean, okay, London dispersion force dia tu dominant. So kita akan explain in terms of molar mass. Lagi higher molar mass, lagi higher surface area, lagi stronger Van der Waals forces, lagi higher boiling point. Kalau molecular weight dia lebih kurang sama, okay, perbezaan dia kurang daripada 10 lah ya. And then barulah you check dia punya polarity ataupun dia punya molecular shape. Okay, sebab tu kalau I sarankan, kalau kita nak comparekan boiling point ni, make sure kalau kita dapat molekul A, kita dapat molekul B, keluarkan dahulu apakah dia punya polarity, apakah dia punya molecular shape, berapakah molecular weight dia, determine ada tak hydrogen bond. Okay, so always keluarkan dahulu key point sebelum kita buat explanation. Okay. Boleh faham setakat tu? Okay ke? Hello. Okay. Faham setakat tu? Okay. Okay, madam. Okay, so I nak move kepada next slide. So yang ini I nak recap saja balik sebab I dah bagi tahu dah pada you hari tu dalam lecture factors affecting kekuatan kita punya Van der Waals forces. Kejap, sorry, I flu dengan batuk. Okay. So kita check kita punya molecular size. Dekat sini dah bagi tahu molecular size dia besar, strength of Van der Waals forces juga greater. Okay. So the larger the molecular size, the greater number of electron which can move in larger distance from the nucleus. So lagi besar size kita,
elektron kita akan mempunyai ruang yang sangat luas untuk bergerak. So, lagi banyak ruang yang luas dia boleh bergerak across kita punya molekul. So, lebih banyak possibility untuk hasilkan van der Waal forces. Okay. So, the more distance over which they can move, the bigger the possible temporary dipoles and therefore the bigger van der Waal forces. So, kalau soalan you nak explain in term of molecular size, okay. So, point pertama, point kedua yang ini kena letak dalam explanation kita. Contoh dia dah bagi daripada you dekat situ. Okay. Xe has larger molecular size than neon. Ni dia comparekan neon dan juga xenon. As you can see there, xenon lebih besar berbanding dengan neon dia punya size. So, the more electron they have, the more distance over which they can move, the bigger the temporary dipole, and then the greater dispersion forces. It means the stronger the van der Waal forces. Sebab itu xenon has higher boiling point than neon. So, these two point kena ada bila nak explain in terms of molecular size. Yang kedua adalah molecular shape. Okay. Molecular shape ini kalaulah given. Okay. Given molecular size dia sama. Molecular size tu molecular size tu kita punya molecular weight lah ya. Kita punya molecular weight. Tak boleh tulis pula. Sekejap Pen I ni. Okay. In terms of molecular weight. Alright. So, kalau tengok molecular shape, okay, ini given kita molecular shape dia berbeza tapi molecular weight dia sama. Okay, contohnya sekarang ni kalau dia bagi contoh pada you sekarang, pentane, kalau tengok pentane molecular weight dia 72.15. And then dua-dua dimethylpropane, molecular weight dia pun 72.15. So, syarat dia molecular weight dia sama. Bila molecular weight sama, macam mana kita nak comparekan dia? Kita terpaksa comparekan dia in terms of molecular shape. As you can see here, untuk pentane, shape ni adalah linear. Tetapi untuk kita punya 2-2 dimethyl propane, shape ni adalah branch. Okay. So, compare antara linear dengan branch. Siapa yang ada higher boiling point? Of course, linear akan ada higher boiling point. Sebab apa? Greater surface area in contact. So, possible untuk form lebih banyak van der Waal forces. Okay. So, long and linear shape molecules have bigger surface area than branch molecule. Containing the same molecular size, the bigger the surface area in contact molecule, the stronger the van der Waal forces. So, dia bagi explanation daripada you dekat bawah. Pentane is linear in shape tetapi 2-2 dimethylpropane is branch. Okay, so surface area in contact between pentane molecules larger in 2-2 dimethylpropane. So, stronger London forces. So, pentane higher boiling point than 2-2 dimethyl propane. Okay. So, explanation dia bagi dah. Tapi for me, ayat yang pertama sekali. Okay, ini bahagian isi. Okay. Ini bahagian isi. So, apa ayat bahagian intro? So, untuk ayat bahagian intro, sepatutnya you kena bagi tahu. Pentane and 2-2 dimethyl propane have same molecular weight. Kena bagi tahu benda tu. Pentane and 2-2 dimethylpropane have same molecular weight but different in molecular shape. Itu ayat untuk intro. Lepas tu masuk bahagian isi baru bagi tahu. Pentane is linear in shape tetapi 2-2 dimethylpropane is branching. Jadi pada bahagian isi barulah you cerita. Okay. Apa perbezaan antara linear shape dengan branching? Siapa yang ada higher total surface area in contact? So, stronger van der Waal forces. So, ayat yang last kali ini sebenarnya ayat conclusion ni. So, conclusionnya, pentane has higher boiling point than 2-2 dimethyl propane. Always, bila buat explanation, mesti ada ayat intro. Intro kita cerita persamaan ataupun perbezaan yang kita jumpa antara diorang. And then bahagian isi, baru kita cerita kenapa yang ini higher boiling point berbanding dengan yang lain. And last kali baru you buat ayat conclusion. Every time you nak buat comparison, kena cerita bahagian tu. Alright. Ada soalan setakat ni? Ada soalan? Hello, hello. Hello, ada nak respon? Ada soalan respon tak ada eh? Okay, I takut I seorang yang bercerita kat depan ni, you all hilang. Dah terseksa ni. So, yang ketiga,
polarity of molecules. Okay, given dalam kategori yang sama, diorang mempunyai molecular size ataupun molecular weight yang sama. Okay, sama berat lah. Contohnya sekarang, fluoroethane berat dia 34, ethane berat dia 30. Lebih kurang, less than 10. Okay, diorang punya molar mass differences. Okay, so macam mana nak bezakan diorang? Bezakan in terms of polarity. Siapa yang ada higher polarity? Stronger van der Waal forces. Okay, so kita check dekat sini. Kita ada ethane dan juga fluoroethane. Apa yang kita tahu, ethane ethane C2. Okay, structure ethane C2, C H H H H. Okay, ini structure ethane. Okay, kalau kita tengok pun ethane ni adalah nonpolar molecules. Okay, kalau kita tengok pula CH3F, so C H H H, F. Okay. Fluorine ni sangat elektronegatif. So kita boleh tahu dah dekat sini. Of course, structure ini adalah polar molecules. Okay. So kita tahu dekat sini fluoromethane adalah polar molecules tapi ethane adalah nonpolar. So ini hanya intro dia. Okay. Lepas tu baru dia bagi tahu. Okay. Kalaulah fluoromethane itu polar molecules, apakah dia punya forces dia? So the force between fluoromethane adalah double-double force. Manakala the force between molecules of ethane adalah London dispersion forces. And then kita tahu dipole-dipole forces are stronger than London dispersion forces. That's why fluoromethane has higher boiling point compared to ethane. Alright. So that's in terms of polarity. Kalau kita nak buat ayat, macam mana nak buat explanation. Okay. Kita pergi slide seterusnya. So now, I nak you determine polarity of this molecule. Okay, polarity pula. IMF dia. So apa IMF dia? Okay. Saja yang pertama. Macam mana nak determine IMF? Saja yang pertama. macam nak determine IMF? Saja yang pertama tu. Hello? Faiz? Oh, Faiz. Faiz. Eh, korang. Korang dengar tak ni? Dengar, madam. Dengar, madam. Dengar. Mana Faiz? Mana Faiz? Ada Faiz tak kat situ? Ya Allah. Faiz. Arif. Oh, Arif. You. Arif, mana you? Ha. You. Ha. Ah, ya, Arif. Soalan yang pertama, jawab. IMF dia. Ha. Dipole-dipole. IMF dia apa? Dipole. Yakin ke tak yakin? Saya yakin dipole. Kenapa you cakap dia dipole? Sebab dia apa tu? Sebab dia. Sebab apa? Macam mana nak explain? First kali I beritahu macam mana kita nak determine IMF. Kita nak buat apa kalau determine IMF? First kali? See the hydrogen, madam. Okay. Tapi ni boleh buat hydrogen bond ke? Kalau S dengan H boleh ke? Tak boleh. Tak ada kan? H2S dengan another H2S molecule tak boleh buat hydrogen bond kan? So bukan faktor hydrogen bond lah. So macam mana ni Arif? Nak tahu? Macam mana dia tahu dia dapur-dapur? How? First kali mana kata apa? Kena check apa tu dulu? Check apa? Yang lain? First step sebelum you dapat dia punya force, you nak kena check apa dulu for this molecule? Polarity. Yeah, betul. Check polarity dahulu. Ini first step yang kita kena buat. Check the polarity. So this molecule, polar ke non-polar? Macam mana nak tahu polar ke non-polar? Polar. Polar. To case dia punya
dipole moment. So dipole moment dia akan tertarik semuanya ke arah sulfur sebab sulfur lebih elektron negatif. So dipole moment boleh cancel ke tak? Dipole moment tu boleh cancel ke tak? So dipole moment tu cannot cancel each other. Okay, so kalau lah dipole moment tak boleh cancel, mu dia tak akan sama dengan kosong. So bila mu tak sama dengan kosong, polar ke non-polar molekul? Polar. Polar. So polar more, polar molekul. So kita dah tahu dia adalah polar molekul. So kalau polar molekul, force apa yang ada untuk polar molekul? Kalau dah bukan hydrogen bond, force apa? Force apa yang kat sini kalau polar molekul? Dipole, dipole. Force yang dominan adalah dipole, dipole forces. Okay. So IMF-nya adalah dipole, dipole forces. I beritahu pada you kan, every time check polarity dahulu. Okay, kalau tak ada possible hydrogen bond, check polarity dahulu. So structure yang kedua. Okay, polarity dia. Polar ke non-polar? Polariti dia adalah non-polar. Ini structure benzen ni. Okay. Benzen adalah organic molecules. Okay. Okay. So dia adalah non-polar. So kalau non-polar, apa IMF yang ada? London. So dia hanya ada London dispersion forces. Okay. Yang seterusnya, structure yang ketiga. So, structure ini polar ke non-polar? Polar. Polar. Kenapa polar? Antara oksigen dengan sulfur. Siapa yang ambil elektron negatif? Sulfur group 16. Oksigen pun group 16. Okay. Kalau tengok periodic table. Antara O dengan S. O duduk atas ke S duduk atas? Siapa duduk atas? Oksigen. Ya, kalau kita check periodic table, oksigen duduk dekat atas, sulfur duduk dekat bawah. Kita tahu kan, down the group, electron negativity decrease. Okay, down the group, electron negativity decrease. So, siapa yang lebih electron negatif? Oksigen lebih electron negatif. Sebab itu, dipole moment akan tertarik ke arah oksigen. So, bila tertarik ke arah oksigen, kita tak boleh nak cancel out the dipole. Dipole moment. That's why yang ini adalah polar molecules. So kalau polar molecule, IMF-nya adalah dipole-dipole forces. Okay. So structure yang keempat. Macam mana structure yang keempat? Cuba check structure yang keempat. Ada tak boleh buat possibility hydrogen bond? Boleh ke tak boleh? Girls boys respond. Boleh ke tak boleh? Boleh. You tengok dia ada OH group. Ini hydroxyl group ni. Okay. Hydroxyl group. Okay. Ini alcohol. Ini alcohol yang. Ini alcohol. Okay. Bila ada possibility untuk buat possibility. Ah. Untuk buat hydrogen bond, you tak payah explain in term of polarity. Okay. Sebab kita tahu bila adanya OH group. So, automatically kita boleh form hydrogen bond. So, automatically kita tahu IMF dia mesti adalah hydrogen bond. Tak ada kena-mengena dengan van der Waal forces. Boleh faham kat situ? Kat mana kita buat hydrogen bond? Dekat sini. Long pair pada oksigen. Dekat long pair pada oksigen ni, kita boleh buat hydrogen bond dengan another hydrogen from another alcohol. Okay. And then, kat sama juga. Dekat sini kita boleh buat hydrogen bond dengan another hydrogen from another alcohol. So dekat sini H ni. Boleh buat, contoh boleh buat hydrogen bond dengan oksigen daripada
alkohol yang lain. Ha, macam tu. Faham tak? Okay. Always check. Kalau you ada OH group, adalah possibility untuk form hydrogen bond. So, yang kelima. Boleh buat hydrogen bond ke yang ni, yang kelima ni? Ada possibility hydrogen bond tak? Tak boleh. Tak boleh. So, bila tak boleh, barulah kita check dia punya pola, polariti. Sepola ke enam pola? Enam pola. Okay, so structure ni ish. Sekejap eh. So, structure ni adalah non-pola. So, bila non-pola, automatically kita tahulah force yang ada, dia punya IMF-nya. Okay, adalah London Dispersion Forces. Okay. So, yang ke bawah, water. Ha, water. Macam mana? Pola. Apa-apa pola. IMF yang ada? Okay, dia pola molecules. Tapi IMF dia yang ada apa? Hydrogen. You nampak apa? Dia ada apa? Dia ada O. Dia ada H. Kat sini boleh buat hydrogen. Kat situ boleh buat hydrogen bond. Kenapa pen I ni? So, dekat situ ada possibility. Ya Allah. Untuk buat hydrogen bond. So, IMF-nya kat sini adalah hydrogen bond. Okay. Automatically kita nampak ada OH dia boleh buat hydrogen. Hydrogen bond. Okay. Yang ketujuh. Ha ni. Pola ke enam pola? Pola. Ni pola molekul. Boleh buat hydrogen bond ke tak boleh? Boleh. Dia boleh buat hydrogen. Hydrogen bond. Tulis sekejap eh. Itu yang lewat sikit pola molekul. Boleh buat hydrogen bond sebab dia ada nitrogen. Kita tahu kan hydrogen bond happen antara F, O ataupun N. Okay. Kalau molekul kita ada HF. Contoh HF. So kita boleh buat hydrogen bond antara fluorine. Okay. Dengan hydrogen atom of another HF molecules. Ha, macam tu. Katakanlah kita punya molecules ada oksigen atom. Contoh water. O. H. H. Okay. So, long pair pada oksigen ni, oksigen atom ni kita boleh buat hydrogen bonding dengan another water molecule. Contoh macam tu. And then the hydrogen atom pada this water kita boleh buat hydrogen bond dengan oksigen of another hydrogen, another water molecules. And then untuk nitrogen, contohnya adalah ammonia punya structure. Okay. So, you boleh buat hydrogen bond dekat sini pada nitrogen atom dengan H of another ammonia. Contohnya macam tu. Okay. So, untuk nombor tujuh ini, dia punya bond adalah, IMF dia adalah hydrogen bond. Okay, kan setakat tu? Ada soalan nak tanya? Okay, madam. Okay. So, jangan salah eh. Okay. Always determine dahulu polariti dia. Okay. And then check. Ada possibility hydrogen bond tak? Kalau ada possibility hydrogen bond, kita automatically tahulah IMF-nya adalah hydrogen bond. Okay. kalau tak ada possibility hydrogen bond, okay. So, you kena determine IMF based kepada dia punya polariti. Okay. So, kita nak tengok trend. Group 14 sampai group 17. Okay. Yang ni adalah nota you eh. Kalau kita tengok dia punya trend dekat sini. Sekejap nak ambil pen. Okay. So kita akan check pada di sini dahulu. Group. I nak tengok pada group 14. Okay. Kita ada carbon. Kita ada silikon. Kita ada germanium. Kita ada SN. SN apa? Stannum eh? SN. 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 Kejap eh. SN kita tin ah, kita punya tin. So ini in kategori hydride eh, maksudnya kita ada CH4, silicon hydride, tin hydride macam itulah ya. So kita base kepada group 14 dulu. Kalau you tengok ni, refer kepada yang ini eh. Kalau aku tengok dekat sini, carbon, silicon, GE dengan SN, okey. Dia tak boleh buat hydrogen bond. Okey. Tak ada satu pun atom kat situ yang boleh buat hydrogen bond. Tak ada pun atom nitrogen between dia molekul lah. Okay. Kita tak boleh buat hydrogen bond antara CH4 dengan CH4. Tak boleh.
tak boleh buat hydrogen bond antara SiH4 dengan SiH4, tak boleh. Tak boleh buat hydrogen bond antara GeH4 dengan another GeH4, tak boleh. Okay, sebab hydrogen bond hanya happen antara H dengan O, H dengan N ataupun H dengan F. Kat situ boleh buat hydrogen bond. So, jadi kalau tak boleh buat hydrogen bond, force apa yang ada antara diorang? Force yang ada hanyalah kita punya weak van der Waal forces. Therefore, kenapa boiling point dia bertambah? Kalau you tengok daripada CH4 sampailah SnH4. SnH4 tu kalau you tengok daripada CH4 sampai SnH4, boiling point dia increases. So, macam mana kita nak explain? So, kalau kita tengok dekat situ, dia punya molar mass increase. SnH4 has higher molar mass compare kepada GeH4, compare kepada SiH4, compare kepada CH4. So, boiling point dia increase disebabkan oleh molecular mass ataupun molecular weight dia increase. Therefore, van der Waal forces punya strength pun akan increase disebabkan molecular size dia increase. So, kalau you nak explain in terms of group 14, okay, you can comparekan dia in terms of molecular size and then kaitkan molecular size dengan strength of van der Waal forces. You kena explain guna faktor yang pertama iaitu molecular size. Alright. seterusnya, okay. Kita nak tengok grup 15, 16 dan grup 17. Okay. Kecuali ammonia, water dengan HF. Kenapa kita kecualikan ammonia, water dengan HF? Sebab water, HF dengan ammonia, yang ke depan ni, HF, water dengan ammonia, okay. Kita kecualikan sebab apa? Sebab diorang boleh buat hydrogen bond. Grup 15 yang lain, 16 yang lain, 17 yang lain, contohnya pH 3. Okay, H2SH, H2SE, H2TE, SBH3, HI, HBr. Diorang tak boleh nak buat hydrogen bond. Okay, diorang hanya ada weak van der Waal forces sahaja. So, kalau kita tengok, increase in boiling point untuk hydride for each of these periodic group disebabkan oleh molecular size. So, you kena relate molecular size dengan van der Waal forces punya kekuatan. So, gunakan faktor yang pertama iaitu faktor molecular size untuk explain strength in van der Waal forces. Kalau kita tengok next, seterusnya. Okay, ini anomalous behavior untuk water, HF dengan ammonia. Sekejap, nak minum air sekejap. Okay, dah. Okay ke? Dengar kan suara medium kan? Okay kan? Hello? Dengar medium. Ah, okay. Sorry. Tersiksa lah seseru ni. Okay, tengok anomalous behavior untuk water, HF dengan ammonia. Kalau kita tengok kat sini, dia berbeza dengan hydride yang lain of their group disebabkan apa? Disebabkan dia boleh buat hydrogen bonding. Okay. Kita tahu kat sini, the abnormality behavior shows the existence of hydrogen bond. Kita tahu hydrogen bond, dia punya kekuatan is stronger than van der Waal forces. So let's see antara water, antara HF dan juga ammonia, siapa yang paling higher boiling point? As you can see here, yang paling higher boiling pointnya adalah water. Followed by HF and then barulah followed by ammonia. Kenapa dekat sini, kalau kita tengok, the strength of hydrogen bond is proportional to the polarity of the bond. Therefore, yang ni di explain in terms of polarity of bond eh. Dia punya ayat ni. Kejap eh. Semalam I tak check betul-betul ni.
Okay, dia ada dua faktor ni. Sekarang ni, kalau dia compare kan, okay, dia compare kan H2O versus dengan HF. Okay, as you can see here, kalau kita compare kan water dan juga HF, okay, water akan ada higher boiling point compare kepada kita punya HF. Okay, pemenangnya adalah water. Ini kalau kita kategori yang pertama, compare kan water dengan HF. Kenapa water higher BP compare kepada HF? Sebab apa? Water can form more hydrogen bond compare kepada HF. Sebab water can form more hydrogen bond compare to HF. Okay. Kalau kita tengok structure water, okay, water O H H. Okay. Water boleh buat hydrogen bond di kawasan ini. Di sini boleh buat hydrogen bond dengan another water molecules. Di sini boleh buat hydrogen bond with another water molecules. Di sini boleh buat hydrogen bond with other water molecules. Di sini boleh buat hydrogen bond with other water molecules. So, hydrogen boleh buat 4 hydrogen bond with other water molecules. Okay. Manakala untuk HF pula, bilangan hydrogen bond yang dia boleh buat adalah with another HF eh. Okay, so dia buat hydrogen bonding dengan another HF molecule dekat sini. Okay, satu hydrogen bond. And then this hydrogen boleh buat hydrogen bond dengan another HF molecules. Okay, so untuk satu molekul HF, dia hanya boleh buat dua hydrogen bond. So disebabkan water ni can form more hydrogen bond with other water molecules, that's why water has higher boiling point compared kepada HF. Okay, itu comparison yang pertama. Kita comparekan water dengan HF. Therefore, the second comparison kat sini kalau you tengok, dikomparekan HF versus dengan ammonia. So, antara HF dengan ammonia, siapa yang boleh buat lebih banyak hydrogen bond? Kalau kita tengok tadi, HF boleh buat 2 hydrogen bond. So, macam mana dengan ammonia? Ammonia boleh buat berapa banyak hydrogen bond? Kalau kita lukis struktur ammonia, ammonia NHHH. Lompat dekat sini. So, ammonia boleh buat satu hydrogen bond pada lompat of nitrogen atom. Ammonia boleh buat another hydrogen bond, okay, pada one of the hydrogen atom dekat sini. Hydrogen atom lagi dua, dia tak boleh buat hydrogen bond eh. Dia boleh buat satu saja hydrogen bond pada dia punya one of H hydrogen atom. Okay, so total hydrogen bond yang ammonia boleh buat adalah 2 hydrogen bond. Jadi bilangan hydrogen bond yang dia boleh buat sama banyak. Okay, so HF and NH3 can form same number of hydrogen bond. So bila dia orang boleh form same number of hydrogen bond, macam mana kita nak compare dia orang? So need to compare in terms of polarity. Okay, polarity of the bond lah. Okay, so kita tengok polarity of the bond. Okay, antara bond antara H dengan F punya bond versus dengan NH punya bond. So, siapa yang higher polarity? So, kita tahu dekat sini HF bond, okay, polarity of the bond is more polar, okay, compare kepada NH bond. So, it means the HF molecule tu lebih higher polarity compare kepada ammonia, ammonia molecule. So, siapa yang lebih higher polarity, okay, so that's why dia akan ada higher boiling point. Sebab itu HF tu dia ada higher boiling point compare kepada ammonia. Ayat dia ni tak ni eh. Ni nampak ni. Stronger hydrogen bonding of HF. Okay, dia punya bond tu lebih polar berbanding dengan NH bond. HF bond lebih polar compare kepada NH bond. That's why hydrogen bond dalam HF tu lebih stronger compare kepada
ammonia. Sebab tu HF tu ada higher boiling point compare kepada ammonia. So ada dua kategori ni. Okay, dia buat comparison. Okay, nanti you check balik, baca betul-betul. Sebab ayat dia ni tak berapa kena ni. Alright, boleh faham ke nak tanya soalan? Ada soalan nak tanya? Hello, hello. Madam. Kenapa dua atom hidrogen kat amonia tu tak ada hidrogen bond? Actually dia tentang balance of charge sebenarnya. Okay. Nak cerita dia macam panjang jugalah ya. Okay. Sebab kalau kita tengok dekat sini N, H, H, H. Okay. Kita ada partial positif pada hidrogen, partial positif pada hidrogen, partial positif pada hidrogen. Kenapa ni? So kita ada tiga partial positif. Okay. Pada NH3 molekul ada tiga partial positif. Dan partial negatifnya ada berapa? Ada satu saja partial negatif dekat situ. So sekarang ni apa yang kita kena buat adalah kita kena balancekan bilangan partial positif dengan partial negatif. So bila kita nak balancekan bilangan partial positif dengan partial negatif, that's why masa tu kita akan buat that's why ada one of the hydrogen atom tu kita akan buat bonding. Okay, sebab kita nak balancekan dia punya partial positif dengan partial negatif charge. Contohnya kalau partial positif tu satu partial positif, partial negatif pun kena ada satu partial negatif. Kalau ada dua partial positif, partial negatif kena ada dua juga. So it's about balancing the charge sebenarnya. Dia nak balancekan the charge. Itu reason dia. Okay. Saya tak mahu cerita lah sepanjang-panjang sebab, balancing the charge ni dia macam buat max calculation. Tapi itulah sebab dia, reason dia kenapa hanya kita boleh buat dua hydrogen bond pada ammonia. Even though dia ada sampai tiga kan, tiga hydrogen atom, tapi hydrogen bondnya hanya dua saja. Okay Peggy. Okay, okay, sebab kita nak balancing the charge dalam molekul tu. Alright, so kita pergi seterusnya. ni yang tadi itulah. Okay, kalau kita tunjukkan yang tadi, ini lukisan dia eh. Macam saya beritahu tadi tu, water ada 4 hydrogen bond, HF boleh buat 2 hydrogen bond, ammonia pun boleh buat 2 hydrogen bond. Okay, so antara water dengan HF, kita boleh comparekan siapa lebih banyak hydrogen bond, yang itulah lebih higher boiling point. Tetapi antara HF dengan ammonia, kita kena comparekan in terms of bond mana yang lebih polar. Okay, kenapa hydrogen bond in HF is stronger compared to ammonia, disebabkan HF bond in HF molecule is more polar compared kepada ammonia. Okay, different in electron negativity dia, nampak ni. Ni different in electron negativity antara H dengan F tu sangat jauh. Okay, sangat besar dia punya different in electron negativity. That's why H dengan F tu this bond, sebab tu this bond, okay, the different electronegativity dia besar, that's why this bond is more polar, okay. Bond dia more polar compare kepada bond dalam ammonia. Alright, nanti kita tengok baliklah ya. Lagipun fluorine group 17, ammonia group 15, okay. Nitrogen pula untuk NH bond, kalau kita tengok sini, nitrogen group 15, okay. So different in electronegativity bagi group 17, okay, dengan hidrogen lebih besar compare kepada different electronegativity bagi nitrogen group 15 dengan hidrogen. Sebab itu bond dekat sini lebih polar berbanding dengan bond pada kita punya N and H. Okay, ada soalan nak tanya? Soalan nak tanya tak ada? Okay, nak pasang siap-siap. Hafal lukisan ni. Sebab dalam exam kadang-kadang dia minta you lukis hydrogen bond. Okay. Dia minta you lukis structure tu and then draw kat mana ada, kat mana boleh buat hydrogen bond. Sebab tu kena ingat drawing. Di mana kita boleh buat hydrogen bond. Okay. Saya gerak ya. Mari kita jawab soalan ini. Which molecule has higher boiling point? Explain your answer. So antara bromine dengan ICL, siapa yang higher boiling point? Okay, macam mana nak tahu siapa higher boiling point? Macam biasa, saya beritahu pada you. Step pertama, determine dia punya polarity. So, BR2, polar ke non-polar? Non-polar.
Yes, Br dengan Br same electronegativity. Okay, bila sama electronegativity, of course kita tahu kat sini dia adalah non polar. Macam mana dengan ICl? Polar. ICl polar molecules eh. Okay. Nanti you draw lah dia punya lewis structure. So ini polar molecules. Ini non polar molecule. Macam mana dengan molecular weight? Molecular weight ni sama ke tak sama? You kena check setiap point ni eh. Kalau kita nak comparekan dua benda, always check dia punya polarity, check dia punya molecular weight sama ke tak sama. Cuba calculate berapa molecular weight dia? Bromine berapa? Calculate sat. Bromine berat dia 159.8. Ah, bromine 80. 80 kali 2 berapa? Lebih kurang eh. Ini 160 I ambil. ICl berapa berat dia? Iodine klorin berat dia 35.45. Iodine 126.9. 126.9 tambah 35.45 berapa? Kekrit? 126.9 tambah dengan 35.45. Berapa? 162.35. 162.35. So dia punya perbezaan molecular weight kurang daripada 10 kan? Betul? So lebih kurang sama saja dia punya molecular weight. So kita tak boleh guna factor molecular tak boleh guna factor molecular weight. Tengok molecular shape. Cuba check molecular shape. Both compound bromine linear ke branch? Linear ke branch? Linear. ICl linear ke branch? Linear juga. So molecular shape dia sama. Molecular weight dia lebih kurang sama. Okay, beza dia orang kurang daripada 10. Okay, so macam mana kita nak explain? In terms of apa kita nak compare? Disebabkan molecular weight sama, lebih kurang sama, molecular shape dia lebih kurang, molecular shape dia sama, molecular weight dia pun lebih kurang sama. Tak boleh nak compare in terms of molecular weight, tak boleh nak compare in terms of molecular shape. Jadi pilihan yang ada adalah compare in terms of polarity. Okay, so kita compare lah mereka in terms of polarity. Siapa yang polar, itulah yang higher boiling point. That's why dia punya explanation, both molecule has comparable molar mass. Maksudnya, molar mass dia lebih kurang sama. Okay, ICl adalah polar molecules. With dipole-dipole interaction and London force. Ah, bagi tahu kan, kalau polar molecules dia ada LDF, dia ada dipole-dipole forces. Okay, tetapi dalam polar molecule dominannya adalah dipole-dipole force, even though dia ada London force juga. So Br2 adalah non-polar molecules with only London dispersion forces. Kita tahu dipole-dipole force is stronger than London dispersion force, so more energy is required to break the IMF between the ICl molecules. Remember, intermolecular force happen between the molecules. Maksudnya satu molekul ICl dengan another molecule of ICl. So dekat sini baru adanya dipole-dipole forces. Okay, dia mesti between molecules. Thus the boiling point of ICl is higher than Br2. Dalam exam, macam ni lah cara kita nak menjawab. Sebelum menjawab, keluarkan dahulu table ini. Baru you tahu you nak compare in terms of apa. Faham? Faham ke? Faham, madam. Faham, madam. So, kita pergi example seterusnya antara I2 dengan Br2. So, I2 dengan Br2. Macam mana dia punya polariti? I2 polar, non-polar? Non-polar. Okay, I2 pun non-polar. Non-polar molecules. Br2 pun adalah non-polar molecules. Okay, bila non-polar dengan non-polar, kita check dia punya molecular weight. Sebelum pergi IMF, check molecular weight dia orang. Berapa I2? Calculate sat, iodine. Sebiji iodine berat dia adalah 126.9. Ha.
Dapat berapa total? 253.8. So bromin berat dia 79.90. 159.8. Ha? 159.8. Ui, apa tu? 159.8. Okey, boleh nampak kan? Bezanya dia punya molekular weight. Molekular shape, Alu pun nak tambah ni. So, molekular shape dia? Linear. Both adalah linear, both adalah linear. So, now kita tahu dua-dua adalah nonpolar. So, bila dua-dua nonpolar, IMF-nya adalah London Dispersion Forces. BR2 pun adalah London Dispersion Forces. I malas nak tulis panjang ni. Nanti you all dalam exam tulis panjang eh. So, kita check. Nak compare in terms of apa? Tak boleh compare in terms of polarity. Sebab dua-dua adalah nonpolar. Nak compare in terms of molecular shape. Tak boleh nak compare. Sebab dua-dua adalah linear. Nak compare in terms of IMF. Tak boleh juga. Sebab dua-duanya adalah LDF. London Dispersion Forces. Jadi nak compare in terms of apa? Nak tengok boiling point? Terpaksalah compare in terms of molecular weight. Sebab kita nampak yang paling berbeza dekat sini adalah in terms of molecular weight. So, untuk boiling point explanation, you explain. Siapa yang ada higher molecular weight kat sini? So, kat sini kita tahu I2 has higher molar mass ataupun molecular weight than BR2. And it has more electrons than BR2. Okay, kan molecular weight tu kita kena explain yang dia punya more electrons can move in greater distance tu. Huh? So, the larger the molecular size, the greater the number of electrons which can move in larger distance from the nucleus. The more distance over which they can move, the bigger the possible of temporary dipole. Sebab itulah I2 has larger temporary dipoles than BR2. Hence, the Van der Waals forces is stronger, okay, in kita punya I2, okay. More energy required to break the force between iodine molecules than bromine molecules. So, I2 has higher boiling point than BR2. Boleh faham setakat tu? So, ini dia punya explanation. Clear? Clear. Okay, dengan lagu apa lah tu? Okay, so kita pergi seterusnya. Okay, yang ini antara etanol dengan metil ether. Siapa yang higher boiling point? Kuasa apa ada kat sini? Apa IMF dia? Hydrogen bond. Yeah, so disebabkan ada OH kat sini. So kita tahu kat sini mesti ada hydrogen bond. Metil ether ada tak hydrogen bond? Tak ada hydrogen bond Ini tak ada hydrogen bond. You nampak O kat sini kan? Tapi O sini bukannya bukannya hydroxy group. Okay. Yang ni boleh buat OH bond sebab dia ada hydroxy group. Baik je, hydroxyl group. OH tu. Yang ni tak ada eh. Yang ini kan O kat sini hanya boleh buat dipole-dipole force sahaja. Okay. That's why ethanol has higher boiling point because it can form hydrogen bond between its molecule. Kalau you boleh, you hentikan ayat setakat ini, letak noktah di sini. Jawapan you salah eh. Dia mesti penuh. Ayat dia mesti penuh. Okay. Hydrogen bond tu happen antara siapa dengan siapa. Kena sebut. Hydrogen bond happen between molecules. Okay, kena sebut antara ethanol molecules dengan another ethanol molecules, diorang boleh buat hydrogen bond. Okay, ayat kena penuh. While methyl ether can only form weak Van der Waals forces between its molecule. Okay, weak Van der Waals force yang dia boleh buat tu, itulah dipole-dipole forces. Okay, kita tahu kan hydrogen bond stronger compared kepada dipole-dipole force. Boleh gerak? Boleh gerak eh?
So next, ha, ethanol with molar mass 46, nampak molar mass dia 46, ringan saja. Tetapi water molar mass dia 18. Okay, as you can see here, water dengan beratnya 18, boil pada 100 degree Celsius. Tapi ethanol berat 46, boil pada 78. Apa reason dia? Kenapa water tu berat adalah kecil tapi boil pada 100? Sedangkan kita tahu kalau berat besar, supposedly boiling point dia pun higher. Tapi kenapa? Okay, apa specialnya water? Even though berat dia kecil tetapi boiling dia sampai 100. Ha, apa specialnya water? Number of hydrogen bond. Okay, as you can see here, kita tahu water boleh buat 4 hydrogen bond. Okay, tapi untuk kita punya ethanol hanya boleh buat, untuk satu molekul ethanol boleh buat 1, 2. So untuk satu molekul ethanol hanya boleh buat 2 hydrogen bond sahaja. So that's why water has higher boiling point than ethanol, even though molar mass water itu kecil. Okay, so water has higher boiling point than ethanol because it can form more. Apa kata more ni penting eh? More hydrogen bond between its molecule compared to ethanol. Tak payah tulis water boleh buat 4 hydrogen bond. Tak perlu tulis bilangan berapa boleh buat. Tulis sahaja perkataan more. Okay. Kita tak nak you tulis bilangan sebab kita takut bilangan tu salah. That's why safe side. Okay. Cara paling selamat, tulis sahaja perkataan more. Understood? Boleh faham? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay. So kita gerak ke seterusnya, nak tengok solubility. Okay. Okay, untuk solubility. Okay, solubility macam biasalah kita nak tengok keupayaan sesuatu melarut dalam air ataupun keupayaan sesuatu tu nak larut dalam organic solvent. Okay, so dekat sini kita nak tengok dia punya ability untuk larut dalam air lah. Okay, selalunya kalau you akan jumpa perkataan light dissolve light. Okay, light dissolve light maksudnya kalaulah polar molecules selalunya akan larut dalam polar solvent. Kalau non-polar molecules akan larut dalam non-polar solvent. Itu kita panggil light dissolve light. Contohnya ammonia. Ammonia, kita tahu ammonia polar. That's why ammonia boleh larut dalam water sebab water adalah polar solvent. Okay, larutan kita panggil solvent eh. So ammonia polar molecules boleh larut dalam water which is a polar solvent. So light dissolve light polar molecules mesti larut dalam polar solvent. So contoh amines, okay, boleh larut dalam water. Alcohol bolehlah sebab dia boleh form hydrogen bond dengan water molecules. Carboxylic acid pun sama, boleh form hydrogen bond dengan water molecules. I beritahukan dulu, solubility bergantung kepada ability to form hydrogen bond dengan water. Ini kalaulah dia punya solvent adalah water. Okay, if the solvent adalah water, ability to form hydrogen bond dengan water molecules akan menyebabkan that solution boleh larut dalam kita punya water. Kalau tak boleh form hydrogen bond dengan water molecules, then tak boleh larut dalam water. Contohnya minyak. Okay, kita punya oil. Oil tak tak boleh form hydrogen bond dengan water molecules. Okay, that's why oil dia tak boleh larut dalam air. Insoluble in water, contohnya hydrocarbon lah. Sebab minyak. Minyak kita adalah sejenis hydrocarbon ni. Okay, so organic compound, okay, yang hydrocarbon ni, okay, jenis yang alkene. Tak boleh larut dalam air. Jadi kita ada CCl4 lah. Selalunya yang mana tak larut dalam air ni, dia boleh larut dalam organic solvent. Okay, dia tunjuk kat situ lah. These molecules are polar and can form hydrogen bond water molecules. Okay, kalau insoluble in water tu maksudnya dia non-polar lah. Non-polar cannot form hydrogen bond dengan water molecules. That's why tak boleh larut dalam air. Okay, they have only London dispersion forces. Okay, so kalau kita nak larutkan dia, kita larutkan dia dalam solvent yang mempunyai London dispersion force juga. Okay. That's why dia, kalau di insoluble in water, selalunya dia akan soluble in organic solvent. Contohnya benzene, okay. Organic solvent, contohnya benzene tadi lah C6H6. Okay, C6H6 tu adalah organic solvent, okay. Ataupun non-polar solvent. That's why kalau kita tengok banyak hydrocarbon boleh larut dalam non-polar solvent. So, kita pergi seterusnya. Kenapa ais float? Ha, kenapa ais float ni? Syafiq, kenapa ais terapung? Kenapa ais tak tenggelam?
Syafiq? Syafiq. Oh, Syafiq. Sebab density dia lagi rendah daripada air. Okay. Memang betul dia kata dengan density. Density dia lebih rendah daripada air. Yes. You tahu kan air solid. Selalunya kan solid. Contohnya batu lah eh. Solid. Kalau kita campak dalam air, selalunya solid tu akan tenggelam. Tapi apa specialnya water? Even though water itu, apa specialnya water? Apa specialnya ice? Even though ice adalah sejenis solid, kenapa ice boleh terapung? Kalau ikut logik, ice tu patut tenggelam sebab dia solid. Tapi kenapa dia boleh terapung? Kenapa ni? PDT dah belajar ni? Kenapa? Why? PDT dah belajar ke? Adalah. Sebab ada lattice, kristalan lattice. Bukan. Bukan. Okay. Sebab, siapa tak tahu madam? Chemistry waktu tahun lepas saya tinggal le. Kita buka soalan kepada yang lain. Kenapa ais ni sejenis solid boleh terapung sedangkan solid yang lain semua tenggelam? Kenapa? Dia ada open structure. Puyo jawapan buku. Okay. Ya, disebabkan, thank you Faiz. Disebabkan apa? Structure of the ice sendiri, okay. Bonding dalam ice tu sendiri, okay. Kita tahu kalau kita tengok ice terbentuk daripada water kan, kita menganggap, okay, mestilah bonding dia akan sama, okay. Structure dia akan sama. Tapi sebenarnya bila ice menjadi solid, structure dia dah berbeza dengan water yang asal, okay. Structure dia dah berubah. In terms of dia punya bonding tu, cara dia bond tu dah berubah. Okay, bonding dia sama ada lebih rapat ataupun lebih jarak dia lebih luas. Okay, so structure in bonding tu dah berubah. Okay, disebabkan itu ice boleh terapung dalam air. Okay, kita tengok reason dia. Ni yang macam cakap tadi lah. Kebanyakan solid mesti akan tenggelam punya, tapi ice boleh terapung. Ni dia bagi contoh lah ya, bla-bla-bla tu. So, ini reason dia. Kita kena tengok bonding in ice. Okay, kita kena tengok water yang asal. You kena nampak kan structure water? Nampak kan dia punya band structure tu, okay? Bond antara ni. Ni, dia punya kangkangan tu. Kangkang ke panggil? Kangkang? Split. Dia punya split tu, okay? Antara this split ni. Split ni kecil saja. Kangkang dia kecil je dalam water. Itu kangkang yang biasa eh, normal kangkang. Okay? Tapi dalam ice, kalau you tengok, dia punya split tu, okay? Jarak dia adalah further apart. Okay, so jarak dia sangat jauh antara satu sama lain sampai dia boleh form like larger spaces here. Okay, dia punya structure tu dah berubah. Okay, dia punya arrangement of the atoms tu dah further apart daripada satu sama lain. Okay, so nampak tak sampai dia boleh buat bentuk macam ni. Kalau you tengok structure ice sebenarnya, you boleh nampak each atoms ni adalah tetrahedrally bonded to another atom. Nampak? Contoh atom yang tengah-tengah. Tahu kan tak structure tetrahedral? Macam ni kan structure tetrahedral kita. Ini structure tetrahedral kita. Okay. So, katakan ini atom ice, central atom. So, ikatan pertama, ikatan kedua, ikatan yang ketiga, ikatan yang keempat kat belakang lah tak nampak. Okay. Dia disusun secara tetrahedrally bonded. Okay. Dia, kalau kita tengok structure tu dia tu disebabkan dia punya further apart of the bond. Okay. So, menyebabkan dia boleh buat tetrahedrally bonded structure tu lah ya. Kita tengok dia punya explanation yang lebih jelas kat situ. So water is unusual in this orbital function yang anda cerita lah. Okay. So when cooled to a solid, the water molecule arrange themselves to form tetrahedral arrangement in such a way to maximize the amount of hydrogen bond between them. So dia buat tetrahedral arrangement lah ya. You tengok ikatan dia. Dia jadi bentuk tetrahedral. Okay. So itu menyebabkan wujudnya open structure, large spaces within the ice. Hence that's why ice to lower density. Okay. Compare kepada dia punya liquid state. Dalam exam, kalau nak explain kenapa ice boleh float, ambillah this explanation. Okay, ni explanation yang ini. Water molecules in ice form tetrahedrally hydrogen bonded to four other water molecules in repeatedly 3D structure ataupun 3D network. Okay. Dia akan bonded, macam ni lah. Tetrahedral structure. Dia akan bond. Kalau kita tengok bawah mikroskop, you akan nampak bentuk macam ni.
Okay, ini 3D network dia. You nampak bentuk macam tu lah ya. So, this tetrahedral hydrogen bonded ni menyebabkan wujudnya open structure. Bila wujudnya open structure, that's why ada large spaces between the water molecules. So, greater volume, less dense, that's why dia boleh float. Okay, yang ni. Lower density, volume dia high. Okay, that's why bila dia lower density, dia boleh float. Dalam exam, kalau nak explain, guna point yang ni. Okay, so mesti kena ingat point ni sebiji. Sebiji macam ni. Macam mana dengan water molecules yang biasa? Water molecules yang biasa, okay, kita dia punya jarak tu closer ada certain sama lain eh. That's why density dia higher. Sebab susunan dia, arrangements of the water molecules tu, between water molecules, dia akan bentuk band kan, okay. So jarak dia lebih rapat antara satu sama lain. That's why dia lebih dense. Bila dia lebih dense, that's why dia higher density. Okay, pembanding dengan ice, jarak dia further apart. Dia punya susunan arrangement tu jauh antara satu sama lain. Sebab tu dia kurang dense. Sebab dia ada large spaces between the water. Okay, boleh faham ke setakat tu? Ini disebabkan susunan. Okay, structure susunan, open structure dalam ice. Sebab tu ice tu boleh float. Okay ke? Okay ke? Hello anak-anak. Okay madam. Okay madam. Apa dia? Okay. Suara siapa tu? Acak ke? Okay, so kita pergi seterusnya. Nak tengok boiling point, melting point across period 3. Soalan ni pernah keluar exam. Soalan ni simple saja. Dia bagi table dekat table macam tu. Table element, melting point, boiling point. Dia minta you explain. Explain ataupun analyze the data. And then buat explanation. Kenapa jadinya macam tu? Soalan ni boleh kurang 12 markah. Macam soalan essay lah. Panjang. So, kalau kita tengok, I nak ajar you dulu across period 3. Okay, ini across period 3 ni. Maksudnya daripada sodium sampailah kepada argon. Kalau kita tengok daripada melting point, okay, starting daripada sodium sampai kepada argon, okay, melting point ni semakin lama semakin jadi negatif. Boiling point ni pula pun sama. Makin lama jadi negatif eh. Maksudnya makin rendah lah. Okay, across the period. Kenapa? Bezanya di mana? Bezanya adalah pada molecular structure. Jenis molecular structure dia dan juga jenis bonding yang ada. As you can see here, sodium, magnesium, aluminium. Itu adalah metal. Bila ada metal, of course kita tahu bond yang ada mesti metallic bond. Okay? Metallic bond stronger compare kepada bond yang lain. Okay? And then kita ada covalent bond. Masuk kepada silikon, silikon ada jenis metalloid. Okay, kenapa silikon punya, kalau you tengok 2680, paling highest boiling point. Sebab apa? Even though dia covalent bond, tetapi dia punya structure adalah giant covalent molecular structure. Structure dia adalah structure raksasa, structure yang besar eh. And then structure tu pula diikat oleh covalent bond. Okay, that's why dia punya boiling point paling higher. Sebab molecular structure ni adalah giant molecular structure with covalent bond ataupun giant covalent molecular structure. Tak bond dia adalah covalent bond. And then kita tengok pula daripada phosphorus, sulfur, chlorine dengan argon. So phosphorus, sulfur, chlorine dengan argon, they tend to form simple molecular structure. Contohnya phosphorus dia tak akan wujud seorang-seorang. Phosphorus dia akan jadi P4. Macam sulfur boleh jadi S8. Chlorine akan jadi Cl2. Okay, diorang wujud secara as a molecules lah ya. Tapi molecules yang simple sahaja. So, type molecular structure dia ada simple molecular structure. Bond ni yang paling lemah sekali iaitu van der Waals. Sebab dalam kategori non-metal. So, kalau metal, type bond yang kita ada adalah metallic bond. Kalau untuk metalloid, okay, untuk silikon, okay, dia ada covalent bond. Untuk simple molecular structure, okay, non-metal, kita ada van der Waals forces. Okay, so yang ini kena ingat eh. Sebab kita nak gunakan untuk buat explanation. So yang ini, metallic structure, okay. So kita kena comparekan daripada sodium kat daripada aluminium. Dia markah dia banyak eh, sebab tu kena buat pecahan. So comparekan sodium dengan sampai kat aluminium. Lepas tu cerita tentang silikon sahaja. After that, barulah cerita tentang simple molecular structure daripada phosphorus kepada argon. Okay.
Someone tolong baca Sat. Aduh. Faiz tolong baca tu metal structure soal dia kat aluminium tu. Metallic structure. Explanation dia. Yang tu ke? Yang metallic structure Na2NaAl tu? Ha, yes. Okay. Na, Mg, NaAl are metallic structure and has metallic bond. Strength of metallic bond depends on number of valence electron. Thus, the metallic bond increases with the increases of number of valence electron. Number of valence electron increase from Na, Mg to Al, which are 1, 2 and 3 respectively. So the metallic bond stronger from Na, Mg to Al. So the melting point and boiling point increases from Na, Mg to Al. Okay, thank you Faiz. So you kena comparekan daripada sodium kepada aluminium. Nak comparekan kekuatan metallic bond dia, you kena check dia punya number of valence electrons. Okay, kita tahu kalau metallic bonding, kekuatan metallic bond bergantung kepada number of valence electron. Lagi banyak number of valence electron, lagi higher lah dia punya, lagi stronger lah dia punya metallic bond. Okay, so explain macam mana dalam nota explain pada you. Okay, kena bagi tahu sodium tu berapa banyak valence electron, magnesium berapa banyak, aluminium berapa banyak. And then you arrange dia punya strength of metallic bond. Okay. So yang kedua, silikon. Panggil gesa siapa eh? Anis, tolong baca Anis. Untuk covalent structure silikon. Anis ada tak? Anis. Anis. Anis lain tak okey kot. Maha, tolong baca Maha. Maha. Okey, madam. Covalent structure of silicon. Silicon exists as giant molecular structure. Each silicon atom is covalently bonded to four other silicon atoms in tetrahedral shape infinitely. More energy is needed to break the strong covalent bonding. Silicon has the highest melting or boiling point. Thank you. That's why silicon ada highest melting dengan boiling point eh. Sebab dia exists as giant molecular structure. Lepas tu, each atom dia pula covalent bonded, okay, to four other silicon atom. Itu dalam tetrahedral shape lah. Dia punya style bonding tu macam dalam water, macam dalam ice tadi tu. Okay, so more energy is needed to break the strong covalent bond. So that's why dia ada higher boiling point. You kena tengok kat sini lah. Tengok structure dekat sini. Okay, nampak lukisan dia. Okay, itu bonding dalam silicon, molecular structure of silicon ya. Okay, last kali simple molecular structure phosphorus daripada argon. Peggy, tolong baca Peggy. Phosphorus, sulfur, chlorine and argon are non-metal and exist as simple molecular structure. Phosphorus exists at P4, sulfur exists at S8, Cl exists at Cl2 and argon as monoatomic structure. The molecular size of argon lesser than Cl2, lesser than P4, lesser than S8. The attracting force is van der Waals forces. The strength of van der Waals forces is proportional to the molecular size. The van der Waals forces strength of argon less than Cl2, less than P4, less than S8. Melting or boiling point increases for argon to Cl2 to P4 to S8. Okay, thank you Peggy. So as you can see there, dia orang tak wujud seorang-seorang eh. Phosphorus tak ada wujud sebiji phosphorus. Okay. Sulfur pun tak ada wujud sebiji sulfur. Dia mesti wujud dalam molekul. Okay. Kalau phosphorus, dia mesti wujud sebagai P4. Kalau sulfur, dia wujud sebagai S8. Okay. Kalau chlorine, Cl2. Okay. That's why dia panggil simple molecular structure. Okay. Atom tu takkan wujud seorang-seorang lah. Okay. Dia mesti wujud dalam bentuk molekul. Okay. So that's why you kena expand dia in terms of molecular size. So siapa yang ada higher molecular size, yang itulah paling stronger van der Waals forces. Yang paling kecil molecular size, itulah yang paling lower ataupun paling lemah dia punya van der Waals forces. I nak pesan eh, kalau bonding kita nak cerita tentang kekuatan. Okay, kekuatan van der Waals forces, kekuatan hydrogen bond. Okay, jangan gunakan perkataan lower ataupun higher. Gunakan perkataan strong ataupun weak. Okay. So gunalah perkataan strong ataupun weak untuk explain kita punya strength of forces. Okay, jangan guna higher lah, lower lah, jangan increase lah, decrease. No, no, no. Okay, guna terms yang betul. Clear kat situ?
Okay ke? Okay. So, kita tengok boiling point dengan melting point down the group. Ini trend eh. Down the group one. Ni down group one ni. Okay. Macam biasalah kalau metal down the group. Okay. So, kita tak boleh nak compare in terms of dia punya valence electron. Sebab apa? Daripada lithium, sodium, potassium, rubinium, sia-sia. Diorang memang group satu. Kalau group satu, bilangan valence electron dia memang sama banyak. Okay. So, takkan kita nak kata lithium lebih higher boiling point berbanding dengan sodium disebabkan bilangan valence electron. Tak boleh. Sebab valence electron diorang sama, sama banyak. So, kita nak explain in terms of apa? Terpaksalah. Explain in terms of size. Sebab kita tahu down the group, size of atom tu bertambah. Okay, the size of atom become larger ataupun size of atom increase. So, bila size of atom increase, macam mana dengan kekuatan metallic bond kita? Okay, so tolong baca explanation ni ya. Acak, tolong baca Acak explanation ni. Yeah, madam. Tolong baca explanation dia, down the group. Alright. All elements, yeah. All elements are metal and have a metallic bond. The strength of metallic bond depends on size of atom. Down the group, the size of atoms larger. Thus, strength of metallic bond weaker. It is because nucleus in larger atom attracts delocalized electron, which is sea of electron, less strongly. Okay, kejap eh. Ingat tak dalam lecture I pernah bagi tahu pada you apakah faktor yang affect kita punya strength of metallic bond? Okay, metallic bond, strength of metallic bond bergantung kepada number of valence electron dan juga dan juga size. Okay, kita tahu lagi kecil size, lagi stronger metallic bond. Lagi banyak valence electron, lagi stronger metallic bond. So sekarang bila down the group, kita tahu size dia bertambah. So down the group size dia bertambah, so of course kita punya metallic bond akan weaker down the group because attraction antara nucleus ataupun positive charge tu dengan sea of the class electron tu makin lemah. Alright, itu ayat yang dia nak cakap tu, poin yang ketiga tu. Sama Acak. Therefore, the metallic bond becomes weaker. Less energy needed to break the bond. Melting or boiling point decreases. Thank you Acak. So remember, kalau size atom kita besar, okay, down the group, therefore metallic bond kita akan weaker. Okay, so you explain lah in terms of attraction antara positive charge dengan sea of the collapsed electron. Ini kalau group yang sama, down the group metal. Okay, ini metallic bond. Remember metallic bond untuk metal sahaja eh. Jangan kau pergi buat untuk benda lain pula. Okay, metal je ada metallic bond. Okay, so kita pergi seterusnya. Kita tengok down group 17. Okay, ni semua gas ni. Down group 17. Okay, untuk down group 17, kejap eh nak cocok tu. Saja. Okay, so kita tengok kat sini, down group 17, daripada fluorine, chlorine, bromine, iodine lah, flora cantik, bumi indah. Okay, so down that group, as you can see there, dia punya state dah berubah eh, chlorine gas, bromine liquid, iodine adalah solid. So, boiling point dia pun makin berubah. Boiling point daripada gala gas tu, boiling point dia lebih rendah berbanding dengan liquid, lebih rendah berbanding dengan solid. Okay, so kita tengok dia punya explanation. Kita minta Arif, Arif tolong baca explanation dia. Arif. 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 Ya Arif pergi mana? Tak ada pula dah. Farhiyah. Farhiyah ada? Ada madam. Farhiyah tolong baca explanation dia. All elements are non-metals and form simple molecular structure. The attractive force is van der Waals forces. The strength of van der Waals forces is proportional to molecular size. Down the group 17, the size of atoms becomes larger.
Thus, the strength of Van der Waals forces increases. Then, less energy needed to build forces and less melting boiling point increases. Okay, so bila down group 17, kalau kita tengok tadi down group 1, kita expect in terms of kekuatan metallic bond, kaitkan size of atom dengan number valence electron dia sama kan. Itu guna size of atom juga dengan metallic bond. Tapi untuk group 17, okay, kita akan kaitkan size of atom ataupun molecular mass ataupun molecular weight dia dengan kita punya Van der Waals forces. Sebab dia adalah non-polar molecules. Okay. Bila non-polar molecules, kena expect in terms of Van der Waals forces dia. So factor yang guna kat sini adalah factor molecular size. Kita tahu down the group, untuk group 17, molecular size dia bertambah besar. Okay. So the size dia akan bertambah besar. So the size atom dia bertambah besar. Okay. So strength of Van der Waals forces dia pun akan increase. Less energy needed to be force, melting point increases. Okay, so macam ni sahajalah kalau you nak explain down group 17 ataupun down group 1 ataupun across period 3 tadi. Okay, tengok faktor-faktor yang terlibat. Okay, I rasa habislah kita punya chapter 4. Okay, tahniah semua orang, anda berjaya menghabiskan chapter 4. Okay. Semalam soalan kuis susah sangat ke? Susah, madam. Susah gila, madam. Susah gila? Soalan dia macam mana? Saya tak ada tengok soalan pun. Ya, yeah, susah lah. Soalan tricky ke? Ya, yeah, madam. Habislah. Habislah korang. Habis. Jeng-jeng. Saya tengah semak assignment ni. Tapi saya pelik eh. Assignment, saya dah pulangkan balik juga. Saya dah semak draft. Saya pulangkan balik dah. Saya beritahu dah salah kat mana. Tapi kenapa ada yang hantar kepada saya macam tak betulkan draft balik? Nah, itulah masalah dia. Dah lah makan UPS sikit. Nanti assignment pun makan sikit, habislah makan PBU. Macam mana ni? Tak beritahu, practical test week 14 eh. Sekarang week 12, minggu depan week 13. So week 14 kita punya practical test. Okay, so minggu depan masa lab, I akan brief lah pada you. Okay, apa yang you perlu tahu tentang practical test. So make sure semua ada lah ya. Nanti jangan salahkan I kalau tidak dapat menjawab soalan practical test. So minggu depan lah I briefing masa lab minggu depan. Okay? Memang kena takut lah Pak Is. No, no. Practical test tak face to face. Practical test kita still buat online. So dia macam mostly tentang konsep lah ya. Konsep. Banyak konsep ataupun pengetahuan skill-skill yang you patut tahu. Bahan tak payah Pak Is. Online Pak Is. Apa dia, Arif? beza medan dengan rumah hantu, tak ada beza. Kenapa tak ada beza? Sebab kalau hantu tu garang, I pun garang macam hantu juga. I pun jadi hantu sekarang. Kau jangan jawab. Okay, I tak jawab. Tengok makan UPS kau orang pun jadi hantu lah sebenarnya. Tapi macam, Tunjuk okay. Sikit endang. Hah? Tak ada apa-apa. Alalala, amboi sweetnya. Thank you. Sayangnya you. Okay. So, untuk makan UPS tu, apa yang dah terjadi? Dah terjadi dah ya. Tak boleh nak buat apa dah. Dah memang terjadi lah. Apa yang nak pesan? Buat practical test betul-betul. Okay. Jangan main-main ni. Sebab benda yang kita buat ni bukan main-main. Okay. Apa yang kita penting, pentinglah untuk makan you. Okay. Sebab dia akan contribute banyak marks untuk final exam nanti. So rugi kalau you tak grab this peluang untuk buat sebaik yang mungkin. I rasa kakak-kakak SES, abang-abang SES, tolonglah ya bagi nasihat ke adik-adik ni. Okay. You belajar daripada pengalaman. Okay. You dah tahu dah macam mana dulu dekat SES, you tak buat dengan bagus. Macam mana effect you punya result. Okay. Maka UPS, nanti I akan beritahu bila boleh release. Bila kita orang dah meeting, okay, masuk meeting kata okay boleh bagi tahu student, then I bagi tahu. Alright. Tapi apa yang I boleh cakap, kalau you dapat bawah 10 ke bawah, you should be scared. Okay. Maksudnya konsep you masih sangat lemah. Bila konsep sangat lemah, itu kita takut tu. Okay. Okay, apapun, thank you semua. Peggy, jangan takut. Okay, semua pun jangan takut. Kita masih ada masa lagi untuk kita improve ourselves. Okay. Tengok balik apa kita dah belajar sebelum ni. Jangan risau. Siapa ada masalah
masalah internet, tengok balik video. Nanti I put dekat Padlet. I tak boleh nak put dekat Padlet macam habis kelas pukul 12 ni, I letak video kat Padlet. Tak boleh eh. Sebenarnya video tu bila I record, Google dia ambil masa untuk proses. Kadang-kadang lepas 2 hari baru video tu muncul. Ha, macam tu. Baru I boleh upload. Dia macam bukan segera. You know lah kan, Google nak proses berapa banyak video kan. Okay, jangan depress. Jangan depress. Kalau depress, bacalah kisah hantu Kolej Matrikulasi tu. Mesti tak depress dah. Okay, jangan depress. Buat apa nak depress? Tak payah. Kita kena belajar dengan penuh ketenangan. Cerita hantu. Eh, cerita hantu Blok Mira. I rasa paling anchor Blok Vega tu sebenarnya. Yang dia pernah jumpa hantu tu? Tak adalah, tapi student I pernah jumpa lah. Blok Vega tingkat 4 kot. Tak tahulah, adalah cerita story dia ada satu room, bilik. Dululah. Janganlah takut, relax. Gula-gula kapas semua ada eh. korang wajib balik dah kan? Korang wajib balik dah. Tahniah eh. Selamat kembali ke KMS. Nanti kita akan jumpa. I rasa start minggu depan. Ke minggu sekali lagi? Kita akan ada 1 hour contact face to face. Belanja makan boleh. Media belanja Faiz bayar. Alhamdulillah. Terima kasih Faiz. Tolong bayar. Okay. Faiz bayar. Bukan belanja eh. Faiz bayar. Okay semua, thank you so much. Nanti video I letak dekat Padlet, okay. Once the process clear, okay, I letak dekat Padlet, okay. So, terima kasih semua. You can go. Kita thank jumpa you minggu depan. Okay. sorry sebab I memang flu dengan batuk. Berjangkit kat anak I. Thank you, madam. Okay, thank you semua. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.